Boleh. Saya balik daripada Mozang Mareng. Okay. Sebelum ambil barang ni, saya balik buat lalu. Okay. Saya cuba makan burger yang sute. Okay. Makan sute burger yang tu, saya pun rasa sedap-sedap. Suruh cek gula saya. Saya setelah cek gula saya, habis meta. Habis meta tu buat berapa? Tak ada bacaan tingginya. Kecil manis. Ya Allah. Okey. Saya nak teh ni obat ni kesang sampai tahap mana. Okey. Lepas tu saya pun sudah buat air kucak-kucak-kucak air segala. Bubur 7 titik saya minum. Okey. Saya minum, saya tunggu hingga 2 jam. Sebab Zang kata 2 jam kan. 15 minit? Ha? 15 minit? 15 minit. Oh. Tunggu 2 jam. Saya tunggu 2 jam. 15 minit ataupun setengah jam je. Alah, salah informasi atau apa mak? Salah faham mak. Pukul 5 saya minum. Dekat pukul 7 tu saya teh balik. Saya teh balik. Tahan tu perlek. Sampai 7 dulu. Kok tak ada bacaan tu 7. Tunggu 7. Tunggu 7. Ya Allah. Lalu tu lah saya pun bincang dunia ni. Benda ni mungkin jadilah kuasa Allah Melaka. Ya betul. Tapi saya nak teruskanlah. Minum produk ni. Sebab apa titi si ajaib dia panggil ni? Dah. Gitulah. Kesembuhan daripada Allah ni tidak boleh fikir dengan logik akal. Sebab Allah tak ada mustahil bagi dia. Lalu tu saya cerita ke mak tutu saya hari ni. Lalu cerita ke kawan saya Manong tu. Dia ni berminat belaka. Hari ni ambil order tu. Alhamdulillah. Cara tak rasa ni Abang Mel ni testimoni hari ni ni. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Abang Mel.